tengah bulan, hujung bulan, awal puasa bulan Rajab, puasa bulan Syawal, puasa bulan Zulqaidah, puasa bulan Muharram, itu semua sunat-sunat lah kan. Ya. Puasa sunat, mayang sunat, pakaian sunat, sedekah sunat. Itu semua namanya fadailul a'mal. Amalan-amalan yang utama. Ya. Kata Nabi, kamu takkan dapat hampir dengan Allah. Ini hadis kursi ni. Kamu takkan dapat hampir dengan aku kalau kamu hanya membuat yang wajib-wajib sahaja. Tetapi kalau kamu buat yang sunat-sunat di samping yang wajib, ya, kamu akan menjadi kekasih aku. Mana orang yang aku kasih, matanya, penglihatannya adalah di bawah lindunganku. Aku sebagai penglihatannya, dan aku sebagai pendengarannya, dan kaki dia yang berjalan, aku yang memimpinnya. Ya, begitu juga hatinya Allah pimpin dia. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita buat yang wajib juga yang sunat, ya, Allah bagi natijahnya, hasilnya akhlak yang baik. Itu hasilnya, dapat akhlak yang baik. Allah bagi sifat sabar, sifat redha, sifat tawakal, sifat pemaaf, sifat pemurah, dan segala sifat-sifat yang baik-baiklah, zuhud dan sebagainya. Jadi tuan-tuan, kalau hendak lembut hati, banyak buat yang sunat-sunat di samping buat yang wajib-wajib. Itu amalan yang kedua. Ya. Amalan yang kedua ni kita tengok banyaklah jemaah-jemaah, umpamanya jemaah tabligh, selalu bila datang tu dia menceritakan tentang fadilat ini, fadilat ini, fadilat ini kan. Itu fadailul amal tu. Tapi yang peliknya bila lepas aja maghrib tu dia bangkit nak ceramah, habis semua orang balik, tinggal orang demo aja. Pasal apa entah. Itu saya tak tahu. Sini tak ke ya? Sini tak ya? Habis semua orang balik, tinggal yang demo aja. Pasal apa? Seolah-olah demo tu ajaran sesat kan? Saya dengar. Apa salah? Sekarang banyak benda-benda pengetahuan yang kita boleh belajar dari mereka. Okey, dah. Cerita itu lain. Itu isu yang lain. Kemudian yang ketiga, saya kata di amalan tu ada tiga ya. Ibadah tu ada tiga. Yang ketiga ialah ibadah umum namanya. Ibadah umum. Ibadah umum ni selain daripada yang pertama dan yang kedua. Apa saja kita buat yang pada zahirnya macam bukan ibadah, tapi dia boleh jadi ibadah. Dengan syarat dia mengikut 5 syarat. Apa saja kita buat, ya, dia boleh jadi ibadah kalau mengikut 5 syarat. Kalau tak ada 5 syarat, dia tak jadi ibadah. Ya, apa saja? Berniaga, menuntut ilmu, apa lagi? Puasa ke, ibadah biasa pun begitu juga. Ya, berikan, nanam sayur, apa saja kita buat, dia jadi ibadah dengan syarat dia ikut 5 syarat. Syarat yang pertama, niatnya mesti betul. Niat dia nak menjalankan perintah Allah, sama ada fardu ain atau fardu kifayah. Tuan-tuan datang ngaji ni ngapa? Dengan tujuan untuk menuntut ilmu. Allah suruh menuntut ilmu, kita menuntut ilmu. Betul lah niat tu. Tapi kalau datang, aku nak dengar apa salahnya. Salahnya siap, aku esok nak aku hantar ke surat khabar katanya. Sudah tak betul niat. Begitu juga saya ngajar ni. Biar niatnya apa betul di sisi Allah. Mengapa saya datang ngajar? Kerana Allah suruh sampaikan ilmu. Rasulullah suruh balighu anni walau ayat.
sampaikan olehmu dariku walaupun satu ayat. Tujuan untuk menyampaikan ilmu. Kalau lain tujuan, tak jadi ibadah. Ya? Lepas ngajar nyelin aja, tak ada Haji Wahab dekat aku ni, ya. Masuk mentaka, keluar balik, masuk mentaka, keluar balik, tengok tayar, pusing keliling, buka bonet, tutup bonet. Kenapa? Haji Wahab tak nak dekat. Buat apa Haji Wahab dekat? Buat apa? Ya Allah, takkan tak tahu segan kenapa ya? Kenapa? Envelope tak ada. Jadi kalau niat lil envelope dapat apa? Dapat envelope aja dah. Pahala tak ada apa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab itu kita jangan demand. Don't demand, don't ask. If you want me to come, you must give me this amount, otherwise I'm not going to come. Lebok lah. Apa pun tak dapat. Tambah sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan, ustaz-ustaz dan ustazah, dia lebih dari artis sekarang ni tahu. Dia boleh demand, if you want me to come, you must give me this much, otherwise I'm not going to come. Ada tak yang kata begitu? Banyak. Saya tak nak sebut nama, tapi ada berlaku. Saya ada sampai ke telinga saya begitu. Jadi niat tu betul. Niat sampaikan perintah Allah Ta'ala, dapat pahala. Lagi jauh datang, lagi besar pahalanya. Lagi susah nak datang, lagi besar pahalanya. Itu niatnya betul. Yang kedua, benda yang kita buat tu mesti sah di sisi syarak. Berniaga. Niaga apa? Kalau dia meniaga, mesti sah tu. Apa niaganya? Niaga gula, okey lah tu. Niaga tepung, okey lah tu. Niaga beras, okey lah tu. Niaga ikan bilis, okey lah tu. Niaga bawang, okey lah. Okey lah tu. Lagi? Niaga apa? Niaga apa? Niaga belacan, makruh lah tu. Lagi? Niaga apa? Niaga puih, macam? Niaga puih, macam? Dapat apa? Dapat dosa. Minta maaf lah kalau ada tokoh kedai ni, mana buatnya? Lantak saya sebut je. Kerana rokok tu apa hukumnya? Haram. One more time. Rokok apa hukumnya? Orang lelaki sebut, orang perempuan diam, dia minta dia rokok. Rokok apa hukumnya? Haram. Segan nak sebutnya. Siapa kata tak haram datang ni. Mari kita bahas lepas ni. Ya. Tak dapat pahala. Kita tak sesuatu tu sah di sisi syarak. Tengok lepas ni, siapa mau rokok? Ya. Yang ketiga, perlaksanaannya mesti betul. Dia meniaga tu ada dah akad jual beli. Kalau ada, okey lah tu. Ya. Modalnya ada tak campur unsur-unsur riba? Kalau ada, tak betul, tak dapat pahala. Dia meniaga tu modalnya mesti duit yang sah, rezeki yang halal. Tidak ada unsur riba, tak ada unsur penipuan, tak ada unsur apa penganiayaan. Itu sah tu. Yang keempat, hasilnya, cakap Arabnya natijahnya disalurkan ke tempat yang betul. Dia meniaga, untung. Udah untung apa buat? Dia belanjakan anak isteri dia, tanggung anak isteri dia makan, betul lah tu. Ya, belanja kepada keluarga dia, betul lah tu. Ada lebih lagi bagi kepada masjid, bagi kepada surau, betul lah tu. Ada lagi lebih bagi anak-anak yatim, bagi orang-orang yang memerlukan, betul lah tu. Ya. Banyak lebihnya dia pergi karaoke macam. Dia pergi karaoke, deng macam. That's the way I like it. Macam. Banyak lagi pergi Gangnam. Tahu ke dia main Gangnam? Dia pun Gangnam. Saya tak tahu nyanyi, mana bunyi nyanyi. Ustaz tahu dia bunyi. Bunyi nyanyi lagu Korea betul tak? Tak dapat pahala, malahan dapat dosa. Ya, mesti disalurkan di tempat-tempat yang betul. Ya. Yang kelima,
jangan meninggalkan ibadah asas. Ibadah khusus tu jangan tinggal. Jangan kerana menyaga langsung tak semayang. Dia memikirkan ekonomi, kita mesti membangun, kita mesti memajukan ekonomi negara. Kita mesti menyaga, langsung tak semayang. Jangan kerana nak bekerja yang hukumnya fardu kifayah sampai tak boleh menutup aurat. Ada jenis pekerjaan yang tak boleh menutup aurat. Sekarang ni dah tak ada, dulu ada. Jangan sampai kau itu. Jangan sampai tak boleh semayang, jangan sampai tak boleh menutup aurat, jangan sampai terlibat dengan riba, jangan sampai berlaku kemaksiatan. Kalau 5 syarat ni kita boleh buat, apa saja kita buat dapat pahala di sisi Allah. Niaga kedai runcit dapat pahala, berikan dapat pahala, apa lagi? Nanam sayur dapat pahala, masak nasi dapat pahala, menuntut ilmu dapat pahala, semua jadi ibadah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ibadah tu ertinya bukan sembahyang, puasa, zakat, haji aja. Apa saja. Tuan-tuan duduk dalam masjid ni ibadah ke tak? Ibadah ke tak? Siapa niat iktikaf dia kira ibadah. Tak ada niat iktikaf, tak dapatlah, duduk sajalah. Makan jadi ibadah, minum jadi ibadah. Whatever you do, Allah anggap jadi ibadah kalau dia ikut 5 syarat. Jadi bermakna dalam Islam ni nak beribadah bukan teruk benar, senang aja. Makan dapat pahala, minum dapat pahala, buang kuku dapat pahala, berosin dapat pahala, batuk dapat pahala, pun dapat pahala. Tahu ke Ya Allah tak tahu. Dapat pahala. Ini dia ibadah dalam Islam, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita buat ibadah yang pertama dan yang kedua, tadi saya kabarkan, kita akan dapat akhlak yang baik. Allah akan anugerahkan kita akhlak yang baik. Bermakna Allah akan bagi kita sifat-sifat mahmudah. Dan dihindarkan kita dari sifat-sifat mazmumah. Kalau kita ibadah yang ketiga saja, ibadah yang ketiga, Allah akan bagi kita materialism. Benda-benda, Allah bagi kita materialism. Benda-benda yang berupa material lah. Maknanya dapat benda-benda yang dapat jasmani, dapat kemajuan jasmani, keuntungan, dapat duit banyak, dapat harta banyak, dapat apa. Tapi kalau kita beribadah yang pertama, yang kedua dan yang ketiga, Allah bagi kita akhlak yang baik, di samping itu dibagi kita kebendaan. Jadi maju kita dari segi kebendaan dan maju juga kita dari segi kerohanian, jasmani dan rohani, dua-duanya maju. Ini dia keseimbangan dalam Islam yang dituntut, supaya kita umat Islam maju jasmani dan rohani. Bila kita maju rohani dan jasmani, itulah dia orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa di dunia ni pun dia maju, kebendaannya pun dia ada, akhlak dia pun baik. Itu benar-benar orang yang bertakwa. Bila bertakwa, Allah jamin syurga. Lain tak ada jaminan dari Allah Ta'ala. Di bawah sifat takwa tiada jaminan syurga. Yang ada jaminan syurga, paling koman, paling ke bawah, mesti bersifat takwa. Di dunia pun Tuhan jamin. Wallahu waliyul muttaqin. Allah menjadi pembela kepada orang-orang yang bertakwa. Rezeki orang bertakwa pun dijamin oleh Allah. Ada tak? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertakwa kepada Allah,
Allah bagi dia jalan kelepasan daripada sebarang masalah yang dihadapinya. Dan dia dapat rezeki dari sumber-sumber yang dia tak tahu dari mana. Ada je rezeki bagi Tuhan. Itu untuk orang bertakwa. Di akhirat Allah jamin juga, innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun, kata Allah. Sesungguhnya orang yang bertakwa itu mereka berada di makam yang selamat, aman. Di mana? Di dalam syurga yang terdapat air yang berpancutan. Tahu air pancut? Air pancut apa? Dia kamu putih. Fountain. Tahu fountain? Ya Allah, tak pernah dengar fountain. Ada lagunya, 3 coins in the fountain. Tahu? 3 coins in the fountain. Tahu siapa nyanyi? Bukan Ustaz Ibrahim, siapa nyanyi? Johnny Mathis namanya. Hebat tak Ustaz? Itu dah tuan-tuan dan puan. Kalau bertakwa, Allah jamin dunia dan akhirat. Kalau tak ada takwa, tiada jaminan dari Allah Ta'ala. No guarantee from God. Jadi kalau kita nak dijamin keselamatan dunia akhirat, kita kena jadi orang-orang yang bertakwa. Nak jadi orang-orang yang bertakwa, kena jadi hamba Allah. Nak jadi hamba Allah, ada 3 jenis ibadah yang saya sebut tadi. Pertama, ibadah khusus atau ibadah asas. Yang kedua, fadailul amal. Yang ketiga, ibadah-ibadah umum. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada ketiga-tiga ini, baru kita ni hidup mulia di dunia dan mulia di akhirat. Kalau tak ada, mungkin dapat pahala dan mulia di akhirat, tapi di dunia ni dihina oleh Allah Ta'ala. Kerana kita amal Islam itu tidak menyeluruh. Yang ini buat, yang ini tinggalkan, yang ini terima, yang ini tolak, yang ini kita perjuangkan, yang ini kita menentang. Kalau kita orang itu, kita akan dihina oleh Allah di dunia, dan di akhirat akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah bagi amaran Suratul Baqarah. Ya, apa kata Allah? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila asyaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Cakap kitanya, apakah kamu beriman dengan setengah kitab dan kamu kufur kepada setengah yang lain? Yang ini beriman, yang ini tak beriman, yang ini terima, yang ini tolak, yang ini buat, yang ini tak buat, yang ini tinggalkan, yang ini kita perjuangkan, yang ini kita menentang. Komen tu orang itu ke, kata Tuhan. Ya, orang itu ke kamu tu? Tiada balasan yang lain bagi mereka yang berbuat demikian. If you are like that, there is no other consequences. Tidak ada balasan yang lain. Illa, apa itu illa? Melainkan khizyun fil hayatid dunya. Hina dalam kehidupan di dunia. Wa yaumal qiyamati yuraddun, dan di hari kiamat nanti kamu akan dikembalikan. Mereka, bukan kamu, mereka akan dikembalikan ila asyaddil azab, kepada azab yang amat pedih. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, dan Allah tak pernah alpa dengan apa yang kamu buat di atas muka bumi ini. Fahamnya ayat ini tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita amal Islam ini di sudut-sudut tertentu saja, manakala yang lain kita abaikan, Allah akan hinakan kehidupan di dunia. Allah hina kita di dunia, dan di akhirat akan diazab dengan azab yang amat pedih. Ya, kita tak cerita akhirat, kita belum pergi akhirat. Tapi